Pendengar Misteri Jam 12, kisah yang pertama yang ingin saya bacakan kepada anda semua. Nama saya Abang Osman. Saya nak berkongsi pengalaman saya memandu teksi. Dan hal ini berlaku apabila saya ni sebenarnya menunggu seorang penumpang. Penumpang ni kata dia tak ada duit nak balik. Jadi dia kata boleh tak kalau saya ikut dia sampai dekat rumah, nanti dia akan bayar. Saya tahu Casey, saya dah pun pernah kena, teman-teman saya pun pernah kena. Selalunya kalau kes-kes macam ni, nanti bila dah sampai dekat rumah, dia hilang tak timbul-timbul. Saya pernah. Oleh kerana malam tu mood saya okey, saya pun tak marah-marah. Tak apalah, dalam hati saya, kalau dia bayar, Alhamdulillah. Kalau tidak, mungkin bukan rezeki saya. Mungkin Allah akan berikan rezeki yang lain. Jadi saya pun kata, baiklah, seorang budak perempuan lah yang nak pulang di rumahnya. Saya pun memandu dan budak ni pun duduk belakang. Bila saya tengok cermin, budak ni kelihatan macam resah gelisah tau. Dan saya tahulah ni mesti antara tanda-tanda yang saya ni akan ditipu lah. Jadi apa yang berlaku? Bila sampai dekat kawasan rumahnya, mohon maaf saya tak boleh beritahu di mana, takut dia sedang mendengar sekarang ini ya, katanya Abang Osman. Jadi kata, Abang tunggu sekejap ya, saya naik atas, nanti saya ambil duit, saya turun bawah, saya kasih abang. Yelah dik, abang tunggu sini ya. Abang kalau tak percaya, ini dia keluarkan IC. Dia tunjuk saya, ini IC saya bang. Apa-apa saya tak lari, saya kasih pada abang. Tak mau, awak simpan IC. Tak apa bang. Okey, abang tengok, ini blok saya kan, sama tak kat sini? Abang tengok alamat saya. Jadi pendengar Ria 897, saya pun dah terpandang, memang betul lah alamat pada IC sama dengan blok yang saya turunkan dia. Dia pun turun, dia kata, abang tunggu sekejap ya. Jadi budak tu pun naik atas. Setelah lebih kurang 15 minit saya tunggu, tak turun-turun budak ni. Kerana aku dah cakap kena tipu. Oleh kerana saya ingat alamat yang diberikan tu, ya, blok depan mata, cuma tahu tingkat berapa, unit berapa lah. Saya pun tak apalah, naik atas kejap, saya cuba ketuk pintu. Kalau dia buka, saya minta. Dan kalau dia kata tak ada, saya terus balik lah. Jadi saya pun matikan enjin, kata Abang Osman, berjalan menuju ke kolong blok rumah budak tu. Dan saya cuba ingat, alamak, tingkat 5 ke, tingkat 7 ke, tingkat 6 Saya macam ingat-ingat lupa tau. Saya cuba Casey, naik tingkat 5. Jadi tekan butang lift turun, naik tingkat 5, keluar. Saya ingat nombor pintunya, tapi saya tak tahu tingkat berapa ni sekarang. Jadi saya pergi ke rumah ni, saya ketuk pintu. Assalamualaikum. Pendengar Ria 897, bila saya berdiri depan pintu rumah orang yang saya ketuk ni, saya tak tahulah rumah ni yang betul ataupun tidak. Tahu-tahu saya dengar Casey, macam orang mengerang tau Casey depan pintu rumah. Saya dah tercegat depan pintu. Kemudian ada makcik di rumah yang sama ni, tapi biliknya tepi koridor. Dia buka tingkapnya. Nak, lebih baik kau jalan nak. Jangan diri depan pintu aku nak. Jalan. Kenapa ni? Ya Allah, saya pun tinggalkan Casey, tak berani nak gunakan lift. Saya jalan ujung, turun tangga. Sampai bawah, saya nampak budak tu tengah berada depan teksi saya. Cakap, bang, minta maaf bang, saya lambat sebab tadi saya nak turun sakit perut. Katanya dia pergi tandas. Kemudian saya pun ambil duit tu. Saya kata, minta maaf dik abang tadi tak percaya, macam buruk sangka dekat engkau pula. Tak apalah bang, tak kisah, saya faham, kata budak tu. Kemudian, abang tadi pergi mana? Itulah abang ingat kau lama sangat. Abang naiklah rumah kau. Rumah kau tingkat berapa Saya tingkat 8 bang. Oh, abang pergi tingkat berapa tadi? Abang pergi unit 30. Rumah kau unit 30 kan? Abang pergi tingkat 5. Abang pergi tingkat berapa? Abang pergi tingkat 5. Astaghfirullahalazim. Abang baik-baik abang. Tingkat 5 tu abang jangan pergi bang. Itu rumah bomo. Bomo? Tadi
Tadi abang diri depan pintu rumah dia, abang dengar tak suara-suara yang menakutkan? Saya pun kata, saya ada dengar. Bang, baik. Dah lah, abang balik bang. Budak tu jalan, pergi dekat lift, naik ke atas. Bila saya mendongak tengok tingkat 5, betul-betul depan rumah yang saya ketuk, dekat koridor tu, saya nampak ada perempuan tengah berdiri dekat koridor sedang tengok saya dari atas. Saya masuk teksi, hidupkan enjin, main CD surah-surah suci ke si. Saya ni bukan nak cakap berani. Saya dah pernah hantar penumpang pergi tempat-tempat yang menyeramkan. Tapi itulah antara pengalaman yang paling menakutkan. Saya masih meremang ke si, memandu keluar ni rasa takut sangat, sehingga kan saya singgah di kedai kopi berdekatan. 24 jam saya duduk dekat kedai kopi tu, lebih kurang 2 jam kisi. Habislah. Malam tu tak dapat ramai penumpang. 2 jam duduk kisi minum kopi untuk hilangkan rasa takut. Selepas saya berbual dengan teman-teman yang saya telah pun telefon, saya ceritakan, mereka pun terperanjat sebenarnya. Itulah pengalaman saya. Terima kasih dari Abang Osman, seorang pemandu teksi.